Assalamualaikum. Tahukah anda, kemas ada di mana-mana? Terutamanya, saya ingin memperkenalkan kemas Parlimen Bakri. Hari ini, kita tambah kemahiran menjahit. Risau bila sang tikus masuk ikut celah pintu? Takut? Geli? Seram? Jangan risau, ada penyelesaiannya. Assalamualaikum semua. Jom kita belajar DIY penyendal pintu magic. Bahan yang diperlukan ialah kain cotton berukuran panjang 24 inci, lebar 7 inci, 2 batang gabus dan zip on 2 inci. First kali, jahitkan tindih kelem pada kain. Lipatkan kain dan jahit anggaran 1/2 inci. Terbalikkan. Seterusnya, jahitkan tindih di bahagian tengah kain dan jahit lipat tindih di bahagian bawah kain. Masukkan kedua-dua gabus ke dalam kain. Akhir sekali, letak dan jahitkan zip on anggaran 2 inci. Okey, dah siap. Dan inilah hasilnya. Selamat mencuba.